Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Okay, Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat ilahi dengan limpah kurnianya, dengan berkat kekasihnya junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat guru-guru kita, dengan keramah dan hikmah kedua ibu dan bapa kita. Okey, maka dapat lagi kita bersama-sama berjumpa hari ini. Jadi hari ini saya ingin berkongsi, orang kata macam yang yang anda semua tengok dekat tajuk yang saya letak tu, siapa Madil ni sebenarnya. Saya rasa kebanyakan anda semua ni mungkin nak tahu macam mananya, siapalah Madil ni, macam mana ni Madil ni, orang kata story dia kan. Jadi Alhamdulillah, baru ni dalam 4 hari lepas, Alhamdulillah, ada seorang klien saya, klien Madil, okey, daripada Kelantan. Jadi dia kontak tim saya dekat Kelantan tu. Dia WhatsApp, dia kata Alhamdulillah, saya cerita ni lama dah sebenarnya. Cerita ni berlaku, orang kata tahun lepas, masa bulan puasa tahun lepas, nak dekat hari raya dah, seminggu bulan puasa. Jadi dia kontak kami, dia nak buat checking rumah dia, bil elektrik terlalu tinggi. Jadi kami pun datang lah. Kami datang buat checking. Lepas tu buat checking tu. Lepas tu bahawanya maksudnya masa kita buat check tu, kita terang kat dia, kita bagi penerangan sampailah klien kita tu faham. Jadi lepas kita checking tu, banyak masalah dekat rumah dia ni, dengan kabel dia, lepas tu dengan banyak benda lah tak ikut spek dekat rumah dia tu. Jadi Alhamdulillah, jadi minggu lepas dia WhatsApp kepada tim saya tu, bil elektrik dia tu daripada harga sebenar tu turun sampai ke 100 lebih. Saya pun tak sangka sebenarnya benda tu berlaku Padahal saya betulkan sikit-sikit je. Saya pun tak ingat dah saya betulkan apa kat rumah dia tu. Sikit-sikit je. Tu pun saya betulkan secara percuma je, sebab tak perlu kos yang tinggi kan. Jadi saya bagi percuma je, saya betulkan. Jadi Alhamdulillah, dengan orang kata dengan cara kerja kami, tim kami buat kerja, Alhamdulillah, owner rumah tu, klien saya tu, dia minta buat quotation untuk rewiring sebutir rumah. Jadi saya Alhamdulillah kata. Padahal kita bagi penerangan, simple lah, kita bagi penerangan bahawa bagaimana penggunaan elektrik kat rumah dia tu. Lepas tu kita betulkan sikit-sikit apa yang rosak tu, secara percuma je kita betulkan. Sebab masa kita pergi buat pemeriksaan, biasanya kalau tak kena kos yang tinggi, kita bagi secara percuma je, kita beki-beki apa kan. Jadi Alhamdulillah, owner tu, dia maksudnya dia percaya dengan kerja kita, dan dia yakin dengan kerja kita. Dia minta kita rewiring rumah dia. Alhamdulillah, mungkin selepas PKP ni, kalau dia bersetuju dengan harga yang kita bagi, mungkin kita akan mulakan projek kita lah dekat sana, dekat Kelantan tu. Jadi Alhamdulillah, orang kata bila kita buat kerja dengan betul, dan kita, orang kata, kita bagi penerangan kepada klien kita ni betul-betul macam mana masalah dia, apa yang boleh bantu dia. Jadi Alhamdulillah, dia orang kata dia setuju nak buat rewiring sebutir rumah. Okey, jadi yang mana tengok live saya ni, jadi saya minta share dulu, pasal saya ada satu benda yang sangat penting saya nak kongsi hari ni. Okey, jadi sebelum tu saya ingin perkenalkan diri dulu.
Okay, saya Adham Marani selaku founder kepada Madil Engineering. Okay, kepakaran kami ialah menyelesaikan masalah troubleshooting yang mana rumah berlaku trip ataupun lintas pintas, ataupun rumah anda yang orang kata mengalami bil TMB yang melambung-lambung. Lepas tu tugas kami ialah untuk memastikan anda semua dapat tidur dengan lena, orang kata, dan selamat dalam rumah tu. Okey, jadi hari ni saya nak cerita macam mana, siapa Madil ni sebenarnya, macam mana terlahirnya Madil ni. Okey, jadi di sini sebenarnya Madil ni adalah, orang kata, adalah gabungan nama. Okey, jadi sebelum tu saya ingin menceritakan, orang kata, life story saya, perjalanan hidup saya sehingga terjadilah Madil ni. Okey, saya Adham Marani, dilahirkan pada 24 Mei tahun 1990. Jadi waktu saya dilahirkan, waktu tu dekat KL, kat Kuala Lumpur, okay, pada jam 2.03 petang, okay, pada hari kami. Dan kalau kalender Islam waktu tu adalah 28 Syawal 1410 Hijrah. Okay, saya dilahirkan daripada keluarga yang, orang kata, nak kata kaya sangat tak juga, orang kata nak miskin pun tak juga, tapi keluarga yang sederhana lah kan. Ayah saya seorang pembantu takbir di Dewan Bahasa dan Pustaka, dan ibu saya seorang cikgu. Okey, saya anak yang ketiga daripada 7 orang adik-beradik. Okey, jadi bermula daripada situ, saya asal lahir dekat KL. Lepas tu dalam tahun 93, saya rasa 93, pindah ke Terengganu. Lepas tu tahun 99 sampai 93 sampai 99 duduk kat Terengganu. Okey, jadi tahun 99 kami pun sekeluarga pindah balik Kelantan. Jadi bermulalah orang kata hidup saya, orang kata, membesar di negeri Kelantan ni. Saya sebenarnya lahir kat KL tapi membesar di Kelantan, jadi kecek tu jadi kecek Kelantan tu. Okey, jadi saya akan cubalah kecek luas sikit kan, bagi orang kata anda semua ni faham lah kan. Okey, jadi pada tahun 2002 saya, orang kata, belajar darjah 6, ambil UPSR. Okey, 2005 macam orang lain juga, umur 15 tahun ambil PMR, dan 2007 ambil SPM. Jadi selepas tu masa perjalanan daripada, orang kata, masuk sekolah tu sampai SPM, saya rasa perjalanan ni tak adalah susah sangat kan, sama macam orang lain juga. Jadi alhamdulillah, result pun alhamdulillah okey masa SPM tu. Jadi saya 2008 tu saya diterima masuk untuk sambung belajar di UiTM Bukit Mertajam dekat Pulau Pinang. Okey, jadi waktu sepanjang saya daripada kecil dulu, saya, orang kata, tak pernah berpisah jauh dengan family, dengan ibu ayah ni. Jadi apabila masuk U ni, saya terpaksa berpisah jauh dan lama tinggal rumah kan, tinggal dengan family. Jadi saya ni jenis seorang yang tak boleh tinggal family sebenarnya. Dululah, masa dulu kan. Jadi masa belajar dekat UiTM tu, saya tak boleh nak fokus. Lepas tu result jadi awal-awal tu okey, lepas tu dah lama tu semakin lama semakin teruk. Jadi menyebabkan pada tahun 2009 tu saya pun berhenti belajar. Sebab saya rasa memang saya tak lagi. Waktu tu memang saya rasa saya sangat down.
rasa mama loser sangat. Okey, jadi selepas saya berhenti, selama setahun je saya belajar dekat situ. Okey, jadi pada tahun 2009 ke 2010 saya pun dah, sebab kita berhenti belajar, okay, kita pun naklah bekerja, naklah cari income. Orang kata nak kerja power. Saya ada CJ apa? Saya ada CJ SPM je. Siapa yang nak terima kita kan? Jadi waktu tu saya pun pada peringkat awal tu saya minta lah kerja sebagai salesman. Saya pernah kerja sebagai salesman di TM Telekom Malaysia. Lepas tu saya pernah jadi salesman Astro. Lepas tu dan juga saya pernah jadi salesman Singer. Kalau apa tuan-tuan ingat ada syarikat Singer dulu, famous lah, tapi saya tak tahu sekarang famous ke tak famous lagi. Saya pun tak pasti dah. Jadi waktu saya bekerja masa dekat Singer salesman tu, gaji tak ada gaji, cuma dia bagi commission je. Dia bagi commission, jika ada sale dapatlah duit, kalau tak ada sale tak adalah duit. Jadi waktu tu memang saya sangat struggle, memang gila-gila struggle lah. Maksudnya kai pagi makan pagi. Jadi orang kata memang rasa susah lah. Kadang-kadang tiap bulan tu nak boleh RM300 pun payah. Sebab kita orang kata baru nak berjinak-jinak dalam bidang bisnes lah kan, macam ni kan, baru berjinak-jinak dalam bidang pekerjaan ni. Jadi saya tak ada hala tuju lagi waktu tu. Jadi waktu tu adalah seorang insan hebat ni, dia pun datang pada saya. Dia tanya saya mula-mula, dia kata Adham, dia panggil saya Adham kan. Jadi dia panggil saya Adham. Dia kata, Adham, kerja macam ni, boleh berapa kata. Jadi saya pun oh yalah, saya kata tak banyak kata, dalam 300 kata. Lepas tu dia kata, Adham nak tak kalau berdapat 3,000 sebulan, dia kata. Oi, kita pun macam kejut lah kan. Jadi waktu tu umur 19, waktu tu baru umur 19. Jadi 3,000 sebulan, siapa tak kejut kan. Jadi kita syukur lah, kita macam harapan kita tinggi lah. Dia kata, Adham tak ada ke matlamat kata nak bawa ibu ayah pergi umrah ke, pergi haji ke, lepas tu pergi jalan-jalan ke kan. Jadi saya pun, uish, ni peluang yang baik ni kata ni, takkan kita nak tolak kan. Jadi waktu tu saya baru nak berjinak-jinak dalam bidang bisnes. Jadi kita pun orang kata macam bersemangat lah, macam teruja kan benda gitu kan. Jadi saya pun bincang lah dengan ibu ayah saya. Jadi waktu tu dia sudilah melaburkan untuk saya sebanyak 33,000 tahun tu, untuk saya orang kata start mula-mula buat bisnes ni. Jadi alhamdulillah benda tu tak jadi, hancur lebur, menyebabkan saya rugi sebanyak 33,000 pada waktu tu. Jadi waktu tu memang waktu paling teruk bagi saya, waktu paling orang kata paling down lah. Orang kata kemurungan tu lebih pada kemurungan waktu tu. Memang teruk gila kata. Kalau boleh celup kepala le tanah tu, nak celup kepala le tanah. Waktu tu memang orang kata semua benda yang saya buat semua tak jadi time tu. Memang teruk lah waktu tu. Jadi itulah orang kata kerugian yang pertama yang saya buat
waktu umur 19 tahun sebanyak 33,000. Orang kata tak apalah tu, orang kata sebagai, jadi sekarang ni saya fikir tak apalah. Dulu memang saya memang perah gila kan. Jadi sekarang saya fikir itulah orang kata sebagai yuran kebodohan saya. Okey, jadi dalam perjalanan selepas tu 2010 tu, saya pun adalah buat jual burger. Sebab kita ni terlalu minat dengan bisnes. Jadi lepas tu kita ada jual t-shirt. Lepas tu ada kat time tu ada kat member ajak buat kerja wiring. Jadi saya follow lah. Jadi apa kerja yang ada saya semua buat time tu. Maksudnya apa kerja yang boleh menghasilkan duit, semua saya buat time tu. Itulah saya dulu. Okey, jadi dan waktu tu juga saya rasa memang waktu yang paling loser, orang kata paling sakit. Lepas tu malu, menyebabkan ada satu waktu tu saya tak balik kat rumah. Saya tak balik rumah. Macam lari rumah dah lebih kurang. Saya tak balik rumah. Orang kata 2-3 hari nak raya baru balik rumah. Waktu itulah saat paling yang saya sedih sekali lah. Orang kata sepanjang tempoh 2010 sampai 2012 macam-macam benda saya buat. Semua tak jadi. Jadi saya pun balik fikir, renung balik, fikir apa masalah saya waktu tu. Jadi saya pun fikir, saya pun tengok muka mak ayah saya. Saya tengok muka dia sangat kecewa waktu tu dengan saya. Memang sangat kecewa. Satunya sebab saya berhenti belajar tu. Lepas tu yang kedua, saya kata saya nak buat bisnes betul-betul, tapi saya tak ram betul-betul, menyebabkan saya kerugian kerugian orang kata sangat besar waktu tu. Waktu umur 19 tu saya rasa memang besar sangat lah tu nilai tu. Kalau sekarang ni pun rasa besar lagi, memang besar lagi kan. Jadi pada waktu tu tanpa berfikir panjang, saya pun mula fikir, saya kata saya kena masuk belajar balik ni kata. Sebab itulah harapan orang tua saya. Itulah harapan ibu dan anak ayah saya. Jadi waktu tu saya fikir saya tak tahu nak belajar apa time tu kan. Sebab kita dah, orang kata tak minat dah belajar time tu. Kita jadi kecewa dengan orang kata perah dengan waktu kita belajar masuk kat UiTM dulu kan. Kita down jadi benda tu. Jadi kita tak tahu nak belajar apa. Jadi orang kata apa ni, saya pun terfikir sebab saya pernah buat kerja wiring time tu, buat kerja elektrikal. Jadi saya terfikir, apa kata baik ambil elektrikal kan. Jadi bolehlah pandai buat bisnes elektrik. Gitu. Jadi saya pun mula-mula tu okey, mula-mula tu dengan result SPM saya tu, saya minta ILP Mokhtar Rendang, Mokhtar Rendang. Saya tak ingat, kalau Kelantan panggil Mokhtar Rendang, dekat rumah saya tu ILP Mokhtar Rendang tu. Jadi saya pergi minta situ. Jadi cikgu kat situ, dia tengok result saya, dia kata awak ni tak layak nak belajar sini, kata. Pasal result awak bagus sangat, kata. Awak ni boleh minta diploma. Jadi saya pun okeylah. Saya pun teralah minta KKTM Pasimas. Lepas saya minta KKTM Pasimas tu, tunggu lama sangat. Jadi dapat result untuk ILP
kata ILP motor render tu. ILP bukan ILP, Giat Mara situ. Giat Mara. Okay, jadi dapat result tu, saya pun pergilah kat Giat Mara tu. Dia panggil interview. Sebab untuk masuk Giat Mara bahagian elektrik dulu, sebab dia mungkin dia nak select yang betul-betul nak belajar. Jadi dia panggil interview dulu. Dia panggil interview. Jadi dia ada call, dia panggil interview. Jadi saya pun bersungguh-sungguh, memang time tu bersungguh-sungguh nak belajar ke. Saya ingat lagi pada hari tu, dekat rumah motor tak ada. Jadi orang lain pun tak ada kat rumah. Jadi cikgu dekat Giat Mara tu telefon kata, awak kena mari ni, kata, sebab nak ada interview ni. Jadi memang saya betul-betul nak belajar sungguh. Jadi waktu tu daripada rumah saya ke Giat Mara tu dalam 5 km so. Jadi saya tengok ada basikal. jadi saya naik basikal tu, saya tak suka. Saya ganti basikal tu siapa dekat Giat Mara tu. Habis orang pakat, siapa-siapa tu habis orang pakat tengok. Wih, kata budak ni siapa naik basikal. Dah lah pakai baju smart, pakai meja, mari interview naik basikal. Orang lain pakat tengok pelik belakang. Jadi sebab kita terlalu bersungguh, kita satu yang matlamat kita nak banggakan ibu ayah kita waktu tu. Jadi saya tak fikir orang lain, saya pergi juga naik basikal. Alhamdulillah sampai dan interview saya tu lulus dan memang minggu depan tu memang boleh masuk belajar. Jadi orang kata rezeki saya, sebelum saya register masuk belajar Giat Mara tu, saya dapat result KKTM, saya dipanggil untuk belajar. Jadi waktu tu saya dah fikir mana saya nak pergi. Jadi saya pun kata saya fikir yang jauh lagi, sebab saya nak ambil diploma. Jadi saya pun pergilah, saya pilihlah KKTM Pasir Mas. Okey. Jadi pada tahun 2012 alhamdulillah sampai 2014, selama 3 tahun saya grad dan dapat kat situ saya belajar diploma in electrical power engineering technology. Okay, dan kat situ juga saya dapat orang kata competent wireman PW4. Alhamdulillah. Saya rasa waktu tu lepas kita niat, kita betul-betul nak banggakan ibu ayah kita. Ya, sebab saya pernah kecewakan dia dulu. Jadi saya rasa perjalanan masa saya belajar tu sangat senang, sangat mudah. Waktu tu saya pun tak adalah power sangat, tak adalah pandai sangat ke. Tiap-tiap SEM tu result tu alhamdulillah lah, dekan lah kan, dapatlah naik pentas tiap-tiap SEM tu. Tak adalah power sangat. Okay, jadi alhamdulillah waktu tu saya rasa, jadi saya dapat ada satu benda saya boleh capai. Saya nak buktikan, saya nak orang kata nak banggakan ibu ayah saya. Jadi waktu tu saya rasa saya bersemangat nak belajar. Jadi pada tahun 2015 saya pun sambung belajar dekat Instep. Alhamdulillah saya dapat sambung belajar dekat Instep, tajaan oleh Petronas. Okey. Instep ni kalau anda semua nak tahu, iaitu Institut Teknologi Petroleum Petronas dekat Batu Rakit tu. Kalau lalu dekat Batu Rakit tu, ada tepi jalan tu, dia ada satu institut untuk Petronas punya tempat belajar. Okay, jadi kat situ alhamdulillah saya ditaja penuh oleh Petronas. Okay, dan dapat belajar selama setahun kat situ. Okay, dan alhamdulillah saya dapat grade sekali lagi. Okay, 2 kali saya dah grade. Okay, sekali lagi saya dapat grade. Dan kata belajar situ Certificate of Electrical Technician, kata Petroleum Technology. Lepas tu kat situ saya dapat CJ. Kalau yang bahagian oil and gas ni dia akan tahu CJ ni
Orang kata CJ tu besar, tapi saya tak tahu besar mana. Boleh pakai, kata boleh pakai untuk seluruh dunia. Jadi waktu tu saya satu dapat CJ daripada Instep, dan satu lagi dapat CJ orang kata level 2. Level 2 intermediate diploma, dan level 3 ni advanced diploma. Advanced diploma in oil and gas technology dalam bidang elektrikal. Jadi saya sambung belajar dalam bidang elektrikal jugalah, tapi oil and gas punya ni bidang. Jadi alhamdulillah waktu tu saya dapat belajar juga. Cuma apabila saya belajar terlalu banyak, saya fikir lepas tu saya nak, orang kata nak cari kerja pula kan. Nak cari kerja. Jadi lepas belajar Instep tu, saya pun rasa naklah cari kerja. Nak cari kerja kan. Jadi saya pun waktu tu dalam masa nak minta apply kerja tu, jadi waktu tu saya pernah juga kerja, orang kata sebagai foreman dekat bengkel kereta dalam banyak bulan juga. Okey, lepas tu waktu tu juga saya pernah menjadi sebagai salesman menjual seluar jean. Okey, dan pada waktu tu juga saya pun ada plan, untuk pada tahun 2017 tu, tadi 2015 hingga 2016 saya belajar, dah tamat dah 2016. Jadi waktu tu saya nak minta kerja, dan pada tahun 2017 tu, pada awal tahun tu, saya ada plan untuk, orang kata saya nak bawa waktu tu kalau orang Kelantan dia tahulah, orang Kelantan ni kalau nasi air dingin tu dia tahu famous kan, nasi air dingin tu. Jadi saya pun ingin, orang kata di Kelantan ni kan ada orang jual kan. Jadi saya pun rasa kalau aku buat benda ni pergi ke Terengganu, okey juga jual kat Terengganu. Jadi saya pun terfikirlah macam tu. Lepas tu adalah 2-3 kali naik Terengganu, pergi cari, orang kata cari tempat yang sesuai. Okay, lepas tu kita tengok tempat keadaan sana, tanya pekedai-pekedai kat sana. Jadi orang kata apabila kita buat kerja, tak ada mentor, lepas tu tak ada guide, lepas tu tak ada ilmu, kita main langgar je, memang orang kata memang susah, memang payah lah. Jadi waktu tu projek tu tak jalan. Jadi alhamdulillah pada tahun 2017 tu juga saya diterima untuk bekerja di satu company yang besar lah. Satu company yang besar. Jadi saya pun bekerja lah kat situ. Okey, jadi time tu orang kata buat projek besar. Itu projek naik taraf hospital Dungun. Jadi waktu tu saya bekerja dekat Dungun lah. Orang kata banyak masa habis kat sana lah. Sebab kat Dungun kan nak balik Kelantan. Jadi kita balik ke Kelantan seminggu sekali, 2 minggu sekali kita balik Kelantan kan. Jadi waktu tu saya rasa tak okey aku ngaji tinggi-tinggi, ada diploma, ada advance diploma, kerja macam ni je kan. Jadi hari-hari saya duk kecek dengan saya tu. Kita ada diploma, kita ada ni, ada CJ. Sama je kerja macam orang tak ada CJ, macam orang tak ada diploma. Baik kita tak payah ambil ke satu kerja tu kan. Jadi sebenarnya saya nampak, bila sekarang baru saya nampak. Jadi sebenarnya waktu tu orang kata sebenarnya orang kata Allah nak mengajar kita, Allah nak mengajar kita supaya kita ni menjadi kuat. Dan orang kata kerja susah ni, kerja daripada bawah. Dulu saya kerja memang daripada bawah naik sikit. Memang saya baru nampak sekarang
Oh macam ni, susunan dia. Jadi baru kita faham, baru kita nampak sekarang. Dulu hari-hari duduk bincang dengan saya, duduk atas staging, duduk atas hatak. Gapo kata belajar tinggi-tinggi kan. Jadi kadang-kadang nak suka kot kadang-kadang. Tapi adalah time tu ada cita-cita ngangai. Tak apa, nanti satu hari nanti kita buka company sendiri. Nanti kita ajak pula saing-saing kita ni kerja kalian kita kalau dia nak kan. Jadi okey. Jadi pada waktu tu juga orang kata mungkin Allah nak tunjuk kat kita apabila kita berada di orang kata ada peringkat atas nanti, jangan kita pandai hina kepada orang bawah ni. Jangan kita, maksudnya sepatutnya kita lah yang dah ada ilmu, dah ada pengalaman macam tu. Patutnya kita lah yang bawa dia orang ni naik atas. Jangan kita bila peringkat atas kita tekan dia pula jadi lagi bawah kan. Jadi baru saya nampak sekarang ni, oh patutlah Allah buat gitu ke ni kan saya dulu. Jadi alhamdulillah, kemarin pun ada orang WhatsApp kat saya, WhatsApp personal kat saya, ditanya macam mana kita nak buka company awal-awal ni pada peringkat awal. Jadi maksudnya benda tu saya dah lalu. Daripada saya jadi kuli, daripada orang kata bawah dulu, hari-hari duk fikir apalah aku ngaji dulu kerja lagu ni ya, apalah ngaji dulu kerja lagu ni kan. Jadi alhamdulillah mari saya terfikir, rupanya ada yang sama nasib dengan saya. Ada yang orang kata maksudnya dia tak tahu kat mana dia nak rujuk. Jadi alhamdulillah saya kata, oh kenapa Allah hantar dia untuk bantu, Allah hantar dia untuk WhatsApp kat saya. Jadi sebenarnya sepatutnya saya bantu dia. Jadi alhamdulillah saya pun jawab kat dia. Saya kata macam ni. Saya kata kat dia, okay, buat yang ni dulu. Nanti dah buat baru saya bagi tahu peringkat seterusnya pula. Jadi alhamdulillah saya dah nampak kenapa macam tu dulu saya lalukan satu-satu. Jadi itulah point dia. Jadi seterusnya pada tahun 2017, okay, jadi saya pun bekerja lah di situ sampai 2018 selama setahun lebih kurang. Jadi pada waktu sepanjang setahun tu, waktu tu saya duduk kat Dungu. Jadi saya pun terfikir, sebab saya memang bersemangat untuk belajar. Jadi saya pun kenapa tak belajar kata duduk sini, duduk kat Terengganu kan. Jadi saya pun waktu tu saya terfikir dan saya register dekat ILP Kuala Terengganu. Saya register kat situ untuk sambung pengajian saya. Jadi saya kata saya dah ada diploma. Lepas tu ada wireman. Lepas tu ada pula advance diploma dalam oil and gas punya. Jadi saya berkobar-kobar. Saya memang sangat minat nak belajar lepas pada saya down dulu. Saya rasa saya tak sila jadi macam tu dulu. Jadi saya pun sambung belajar lagi. Jadi saya pun selama 6 bulan belajar dekat ILP KT, ILP Kuala Terengganu tu, alhamdulillah dapatlah kata CJ komputer dalam chargeman E0. Jadi alhamdulillah waktu kerja kat Terengganu tu, saya sambil-sambil tu saya belajar. Okey. Jadi selepas tahun 2018 tu, 2018 tu saya pun lepas berhenti kerja tu, dan waktu tu juga saya dah tamat belajar. Jadi saya pun baliklah duduk kampung, balik duduk Kelantan. Jadi pada waktu tu saya rasa tak tahu nak buat apa. Nak kerja gapo kata, nak buat bisnes gapo ni kata. Jadi waktu tu saya pun ada member ajak, mula-mula saya plan nak jual roti canai. Jadi pelik lah daripada wiring tu nak jual roti canai, nak pergi tebak roti canai, nak pergi belajar roti canai. Tapi benda tu tak pelik bagi saya, sebabnya saya biasa daripada susah dulu kan. Jadi saya pun member ajak jual jual burger. Jadi saya pun jual lah burger tahun itu.
Lepas tu dan saya juga jual air jagung tadi tu. Sekali lah saya jual burger, sekali air jagung. Jadi sepanjang bulan Jun, Julai, Ogos, lepas tu September, Oktober, dalam waktu tu saya fikir kalau lama-lama macam ni, orang kata waktu tu agak selesa dah sebenarnya. Duit pun ada, bukan tak ada duit ke. Tapi saya kata, macam mana kalau saya nak pergi jauh lagi? Kalau saya duduk macam ni, saya tak boleh pergi jauh, saya kata. Jadi saya pun selama sebulan saya ambil, orang kata saya memikirkan benda ni selama sebulan, sampai membuatkan diri saya ni, orang kata, stres, kemurungan. Selama sebulan saya fikir macam mana. Jadi saya pun akhir sekali saya ambil keputusan, saya kata saya kena naik KL. Saya naik KL, saya kata kena naik KL, saya kena cari life baru untuk saya keluar daripada zon selesa ni kan. Jadi saya memang berat, saya nak ambil keputusan waktu tu, memang orang kata memang berat. Sebab saya tahu bila saya buat keputusan macam ni, banyak benda yang tak seronok akan berlaku dalam hidup saya selepas ni. Sebab saya tahu dah, saya boleh rasa dah memang banyak benda yang kata tak seronok akan berlaku. Jadi apa yang saya rasa tu, apa yang saya fikir, memang saya dah lalu, orang kata, saat-saat macam tu baru ni. Jadi orang kata hari pertama saya naik ke Kuala Lumpur tu, memang pada saat tu lah saya, orang kata, saya telah lost, hilang segala benda yang saya ada dekat Kelantan dulu. Jadi saya kata tak apa, walaupun saya boleh dah agak dah benda tu akan terjadi, tapi saya kata tak apa, sebab benda ni lah yang akan, orang kata, yang akan kuatkan saya akan datang nanti. Jadi saya teruskan juga perjalanan saya. Okey, pada waktu tu, pada bulan November 2018, okey, saya pun bekerja dekat Kuala Lumpur. Memang dulu kalau orang suruh kerja naik Kuala Lumpur, KL lah sana. Okay, kalau suruh naik KL, memang orang kata mampu pun saya tak akan naik kan. Tapi sebab saya nak keluar daripada zon selesa tu, saya rasa saya kena buat keputusan yang drastik, orang kata. Keputusan yang, orang kata, untuk saya long term punya game. Jadi saya pun naik KL. Sebab saya memang niat time itu, saya naik KL ni, saya nak bekerja dan belajar dan nak cari pengalaman. Jadi alhamdulillah, waktu tu memang waktu paling down jugalah. Orang kata sayang saya ada waktu tu dekat KL. Saya hanya berkawan dengan Bangla je waktu tu. Orang kata duduk sewa rumah sekali. Ada company saya, dia sediakan rumah sewa. Jadi company kat KL tu kan. Jadi saya pun nak balik berulang dekat rumah kakak saya jauh. Jadi saya pun tak apalah, duduk rumah sewa tu lah. Jadi rumah sewa tu Bangla tu duduk sekali. Jadi saya pun, itulah kawan saya tiap-tiap hari selama setahun saya duduk kat sana. Itulah member saya. Kalau sekarang ni kawan saya tengok Bangla tu, tengok nama dia Saipul dan Liku. Okay, terima kasih kepada Saipul dan Liku kerana orang kata menjadi kawan saya waktu tu. Memang banyak kenangan lah dengan dia orang. Makan capati lah, makan macam-macam lah. Capati pun gelek dengan batu pahit je. Ada kira. Tapi itulah orang kata pengalaman saya. Tapi nak macam mana, saya rasa memang benda tu orang kata akan menguatkan saya. Jadi saya kuatkan juga. Saya tak kira apa yang berlaku,
Jadi pada bulan 1 tu, bulan 1 2019, alhamdulillah saya berjumpa dengan seorang insan hebat ni. Nama dia Cikgu Rizal. Okay. Cikgu Muhammad Rizal Aziman, nama dia. Jadi alhamdulillah saya jumpa dengan dia pada bulan 1 tahun 2019. Saya pergi jumpa dia dekat Podison dan saya belajar dengan dia. Pada waktu tu juga, pada saat tu juga, banyaklah dia mendidik saya, dia ajar saya. Alhamdulillah. Dan di situlah dia ajar macam mana saya nak bina company ni, bina company electrical. Sebab saya dah ada ilmu electrical, jadi saya tak tahu macam mana saya nak run business ni. Okay, jadi saya pun pergi belajarlah dengan Cikgu Rizal ni. Okay, pada waktu tu banyaklah dia ajar saya macam ni. Okay, Cik Adham kena buat macam ni. Okay, lepas pada balik daripada saya belajar dengan dia tu, saya terfikir, apa nama company saya nak buat, saya kata. Jadi dulu saya ada satu company dah, nama dia MA Gerak Jaya. Jadi saya tanya Cikgu Rizal tu, dia kata nama company saya terlalu panjang sangat, jadi payah orang nak ingat, susah orang nak ingat. Jadi saya pun terfikir, dia kata, saya pun terfikir pada bulan 2, pada bulan 1, bulan 2 tu, saya pun dah buat keputusan dengan family, bincang dengan family. Dia kata buat keputusan untuk untuk saya berumah tangga. Jadi saya pun terfikir nama macam mana terjadinya nama Madin ni. Jadi saya pun terfikir, kalau buat nama Madin comel juga kan. Okay, nama Madin ni sebenarnya gabungan nama saya dan nama isteri saya. Okay, nama saya Muhammad Adham dan isteri saya Adila Idayu. Jadi saya pun gabungkan nama tu, jadilah nama Madil. Okey, jadi pada waktu tu, pada waktu bulan 7, okay, pada bulan 7 tu saya pun proceed nak register company dengan nama Madil Engineering. Okay, jadi kat situlah yang orang kata bermulanya, okay, orang kata brand Madil Engineering ni. Jadi di situlah datangnya. Okay, jadi pada waktu itu juga pada bulan 8, okay, alhamdulillah, saya pun kata ambil keputusan untuk berumah tangga dan berkahwin pada 16 Ogos 2019. Okay. Dan waktu tu juga saya rasa waktu yang paling orang kata agak sedih juga, masa saya kahwin tu. Sebab saya rasa mungkin ini adalah orang kata timbal balik saya. Waktu saya senang dulu, waktu saya ada kawan-kawan dulu, okay, saya tak pernah pedulikan saing-saing. Okay, majlis kahwin saing pun saya tak pergi. Yang mana dah orang kata dah kontak lama ni, saya ajak pun saya tak pergi. Jadi waktu saya kahwin tu pun tak ada siapa datang. Maksudnya saing-saing hok rapat dulu, tak ada siapa mari. Jadi saya rasa inilah orang kata timbal balik saya lah, yang mana saya pernah buat salah dulu, buat silap dulu. Jadi saya patut terima benda tu kan. Okay, jadi waktu selepas saya berkahwin tu, saya pun
pada bulan 9 tu saya ambil keputusan untuk berhenti kerja. Jadi saya ingatkan selepas saya berhenti kerja tu, sebabnya saya yakin pada waktu tu saya dapat job untuk pasang smart meter dekat KL. Jadi saya pun berhenti kerja. Jadi saya berhenti kerja tu sebab ingatkan bulan 9 tu dapat terus ke orang kata job pasang smart meter tu. Okey, orang kata disangka panas sampai ke petang, rupanya hujan di tengah hari. Maksudnya apa yang kita plan ni kadang-kadang itulah kata kita hanya mampu merancang, Tuhan saja yang menentukan. Okey, tapi waktu tu saya rasa memang agak down. Dan saya pun selepas berkahwin ni, orang kata duit dah habis, semua dalam akaun dah habis dah untuk perbelanjaan kahwin hari tu. Jadi saya ingatkan selepas bulan 9 saya berhenti kerja, dapat job tu. Jadi waktu tu saya tak tahu mana nak pergi. Jadi saya pun alhamdulillah, saya kontak Cikgu Riza, cikgu saya, mentor saya kontak dia. Dia kata tak apa, Cik Adham ikut dulu saya. Cik Adham ikut saya, ikut je projek yang saya ada ni. Saya pun ikutlah. Agak lama saya ikut dia. Memang kadang-kadang 2 minggu bersama dia, kadang-kadang saya bersama dia lamalah 2 minggu, kadang-kadang dekat sebulan saya bersama dia. Waktu baru balik rumah. Jadi itulah orang kata life saya selepas orang kata selepas berhenti kerja, buat kerja sendiri. Dan memang orang kata betul-betul nak bisnes sendiri. Saya ingatkan apabila dah ada company ni, orang kata power lah, semua benda boleh buat kan. Rupanya tak macam tu. Rupanya sebenarnya saya ni masih banyak lagi benda yang kita tak tahu dalam bisnes ni. Jadi waktu tu sepanjang tahun 2019 tu memang saya rasa orang kata agak down juga. Sebab orang kata kerja waktu tu kais pagi, makan pagi, kadang-kadang duit pun tak ada. Kadang-kadang terpaksa pinjam dengan isteri untuk naik ke KL. Tapi saya fikir saya kena buat juga benda ni, orang kata sehingga berjaya. Jadi selepas pada tu saya pun teruskan juga. Alhamdulillah, sebanyak lebih kurang hampir 7 projek rewiring dah sebenarnya saya belajar dan saya buat. Alhamdulillah, secara tak sedar. Orang kata kalau projek kecil-kecil tu banyak lah kan. Jadi orang kata kalau kita tak betul-betul ataupun kita masih takut untuk buat keputusan untuk bekerja sendiri, memang payah lah kalau kita nak ikut orang apa kan. Jadi saya pun betul-betul buat keputusan. Saya tak fikir apa nak jadi. Memang saya nak belajar, memang saya nak bisnes. Jadi saya pun langgar je waktu tu, ilmu tak ada. Jadi saya pun lama tu saya kata tak boleh jadi gini kata ni. Patutnya kita pergi belajar ilmu bisnes kan, sebab kita nak buat bisnes. Jadi bermula daripada bulan 2 tu saya pun pergilah belajar. Mula-mula belajar dengan Sifu Najib, kelas roket pemasaran momentum. Jadi selepas tu saya pun sambung pula belajar long journey pula. Saya masuk kelas ARB, Advanced Rocket Business. Alhamdulillah, lepas pada tu saya rasa baru nampak apa yang patutnya saya buat selepas ni. Sebelum ni saya tak nampak. Saya duduk, orang kata bila kita tak belajar, kita maksudnya when you stop learning, you start to growing. Jadi apabila kita tak selesai belajar dah, kita stop untuk kita naik ni. Patutnya kita pergi belajar baru kita boleh naik.
Okay, jadi selepas tu saya pun ambil keputusan saya kena belajar lagi. Kena belajar lagi, saya pun sambung pula kelas sementara sebab saya ingat pada bulan 3 tu start PKP. jadi saya kata pada saya duduk rumah, saya duduk saja, tak ada buat apa, baik saya sambung belajar. Inilah peluang saya nak belajar kan. Jadi saya pun sambung pula belajar untuk kelas Multi Millionaire Mastery, itu daripada Dr. Azizah Osman. Jadi alhamdulillah selepas tu saya dah nampak dah apa yang orang kata matlamat kita selepas ni, apa yang kita nak capai. Sebenarnya sepatutnya benda-benda yang kita nak buat selepas ni, kadang-kadang kita main ingat macam tu kan. Jadi sepatutnya kita kena tulis, barulah kita nampak. Jadi saya nampak banyak benda sebenarnya saya nak buat. Okay, orang kata perkara yang saya nak buat, yang pertama ialah saya nak jadikan Madil Engineering ni sebagai satu stop center untuk orang kata untuk electrician di luar sana, yang mana nak jadi tim saya lah. Okay, jadi yang kedua, lepas tu saya nak ada kelas belajar sendiri. Okay, yang ketiga, saya nak setiap negeri ni ada tim saya. Setiap negeri ni akan ada tim saya, untuk yang mana orang kata ada customer yang rosak contoh dekat Terengganu. Jadi tak perlu saya pergi jauh. Jadi saya just hantar tim saya lah untuk selesaikan masalah tu. Tapi saya yang akan berhubung dengan customer, dengan klien saya tu. Ya, klien akan melalui saya, baru saya akan arrange kepada tim saya ni. Sebab saya akan handle lah, maksudnya saya akan control benda tu. Sebab saya tahu kat luar sana ramai klien-klien yang bermasalah sebab selalu kena bukan kena tipu. Maksudnya electrician kat luar sana ni, dia buat kerja tu tak ikut spek dan tak ikut spek yang selamat. Jadi itu yang saya nampak masalah kat luar sana. Jadi siapa kat sini orang kata yang pernah mengalami macam perjalanan hidup saya ni, saya rasa kat luar sana ramai lagi orang yang susah. Tapi yang saya ni lagi, orang kata level biasa-biasa je. Tapi saya rasa level untuk diri saya lah kan. Mungkin orang lain level dia lagi tinggi lagi. Jadi saya rasa itulah orang kata menyebabkan saya berkobar-kobar untuk teruskan benda ni, dan untuk bantu lagi ramai orang yang orang kata senasib macam saya ni. Jadi alhamdulillah sekarang ni saya sementara musim PKP ni, nampak sekarang ni ramai orang tak boleh keluar. Saya nak buat kerja jauh-jauh pun tak boleh. Jadi alhamdulillah musim PKP ni saya buat satu projek baru, iaitu saya lahirkan Madil Shop. Madil Shop ni adalah untuk saya menjual, untuk berkongsi, orang kata untuk membantu customer yang ada masalah tentang makanan. Jadi saya ada produk-produk makanan lah dekat Madil Shop tu. Yang mana sedang lihat live ni, bolehlah orang kata survey-survey dekat Madil Shop tu, bolehlah tengok apa yang saya jual kat situ. Jadi nanti selepas ni saya akan kongsi lah apa kan. Jadi sebab kat sini saya terpanggil, kenapa saya tak boleh nak bantu orang yang macam saya dulu. Perjalanan saya dulu daripada tahun 2012, 2014, lepas tu sampailah sekarang. Kenapa apabila saya dah ada di peringkat atas, kenapa saya tak boleh nak bantu yang dekat bawah ni? Sebab saya sedar, saya tahu, saya nampak ramai yang memerlukan bantuan. Jadi di sini saya terpanggil, yang mana orang kata yang mana memerlukan bantuan, yang mana orang kata
nak ada guide, nak tanya ke apa, jadi saya alu-alukan, saya persilakan yang mana nak bertanya dengan saya, tak ada masalah. Jadi saya minta maaf juga jika ada yang bertanya saya pasal, ramai orang tanya sebab baru ni saya banyak kongsi pasal macam mana kita nak manualkan kipas remote. Jadi ada juga yang bertanya kat saya di WhatsApp, bagi kipas remote rupanya saya tak tahu, rupanya macam-macam wayar ada, macam-macam jenis sambungan. Saya ingatkan sikit je. Jadi dari situ juga saya banyak juga belajar daripada pertanyaan orang tu. Jadi alhamdulillah, saya rasa itulah orang kata perjalanan Madil sampai ke sekarang lah. Sampai saya ada projek baru pula sekarang. Lepas ni saya mungkin selepas ni saya akan fokus lebih kepada Madil Shop ni dulu, pasal sementara musim PKP ni. Jadi Madil Engineering ni pun saya akan run juga, teruskan juga, tapi saya akan lebihkan fokus kepada Madil Shop dulu, pasal orang kata untuk bersama-sama dengan anda, saya akan terus bersama dengan anda lah. Anda semua jangan risau lah, saya akan teruskan berkongsi. Lepas ni saya nak berkongsi juga banyak benda lagi, saya nak berkongsi kepada anda. Saya akan tunjuk setiap satu persatu peralatan elektrik yang guna kat rumah, satu persatu. Contoh macam kipas. Okey, macam kipas, berapa ringgit sebulan kita guna kipas ni? Tuan-tuan nak dah macam tu? Tuan-tuan boleh tahu, anda semua boleh tahu berapa ringgit sebulan kita guna kipas. Contoh dekat TV. Okey, berapa ringgit sebulan kat TV tu kita guna. TV tu berapa ringgit dalam bil tu kita guna. Seronok tak kalau macam tu? Kita tahu. Sebab tu dekat rumah customer klien saya yang dekat Kelantan tu, sebab saya terangkan satu persatu, saya kata okey, aircon ni berapa ringgit sebulan. Okey, contoh dia guna enjin air ni berapa ringgit sebulan. Jadi dia seronok benda tu. Jadi dia tahu macam mana, dekat mana dia nak jimat ke barang-barang elektrik dia. Lepas tu bil dia boleh turun sampai 100 lebih tu. Okey, jadi di sini orang kata yang mana berminat untuk menjadi tim Madil ni, bolehlah komen kat bawah tu. Jika saya tengok benda ni ramai yang minat dan ramai yang betul-betul nak komit dengan saya, maksudnya nak bersama-sama dengan saya dalam perjuangan saya ni. Perjuangan saya ni jauh lagi. Saya target saya sampai saya ada kilang. Saya nak buka kilang sendiri dan setiap negeri ada hardware Madil ni. Itulah target saya. Okey, jadi yang mana berminat bolehlah komen kat bawah. Dan nak jadi tim saya tak perlu bayar, tak kena apa-apa bayaran pun, free je. Okey, jadi untuk bersama-sama dengan saya. Okey, jadi di sini orang kata di kesempatan ini saya ada Ham Mak Rani. Okey, orang kata yang tak pandai ni, yang lagi hina, ingin memohon maaf kepada semua sahabat-sahabat dan kenalan-kenalan ataupun klien-klien saya yang selama kita perkenalan ini. Okey, jika saya ada tersilap kata ke, terkasar bahasa ke, ataupun terlebih perbuatan, okey, saya menyusun 10 jari memohon maaf dan ampun, okey, sempena bulan puasa yang berkat ini. Dan saya juga okey memaafkan semua yang orang kata semua yang ada. Okey, yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang buruk itu dibahasakan ke atas diri saya sendiri. Okey, jadi selamat menjalani ibadah puasa bermula pada hari ini, dan selamat menyambut bulan Ramadan yang penuh berkat. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, yang mana tengok video ni, jangan lupa share kepada rakan-rakan ataupun kenalan-kenalan anda, sebab saya tahu kadang-kadang dengan sharing ini dapat memberi manfaat kepada ramai orang. Okey, jadi itu sajalah perkongsian saya pada hari ini.
Okey, saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sekian, terima kasih. Beres.